Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah Allahu akbar. القرآن الكريم وحي الله معجزات أجوم كالبرجايا. القرآن الكريم وحي الله معجزات أجوم كالبرجايا. القرآن الكريم جايا كبنرا سمر كماجوان أساس جايا. Al-Quranul Karim wahyu Allah. Marhaban syaraftumuna bikum tamma surur saratil afrahu fina hina juttum bil hudur saratil afrahu fina hina juttum شكر جزيل يتعالى كل حين لبرئتم في ارتباط بالدين المبين فاخرنا خير البرايا ديننا الدين القويم فلنا البشرى Allahu Akbar. Wahai bangsaku kuntum negara, bacalah Al-Quran fahami maknanya. Wahai bangsaku kuntum negara, bacalah Al-Quran fahami maknanya. Al-Quranul Karim wahyu Allah. Kami angkatan Islam pembangun kesedaran menuju ke arah jalan kemajuan. Kami angkatan Islam pembela keislaman bersatu meninggikan keimanan. Kami tidak pandang rupa asal Islam biar siapa. Kami tetap pandang mereka teman untuk memajukan Islam dan wathan. Marilah bersama pemudi dan pemuda berkhidmat menaburkan jasa mulia. Hiduplah persatuan, cari persaudaraan berdasar ikhlas dalam keislaman. Kami pembela Islam berbakti dan berazam bertekad menyatukan perpaduan. Kami pembela Islam penyeru keamanan berusaha mengamalkan perintah Tuhan. Mari kita berganding bahu bergerak maju ke depan maju. Jangan hiraukan apa yang berlaku untuk bangsa tanah air agamamu. Bangunlah kaumku berjihad dan bersatu berbudi dan berbahasa Melayu. Hiduplah bangsaku, tegakkan negaramu, menjunjung Islam agama yang satu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Allahu Akbar. Al-Quran itu ber-
mukjizat mulia. Al-Quran itu petunjuk yang nyata, mengandungi hikmat mukjizat mulia. Amalkan dia sepanjang usia, semoga di akhirat dikurniai pahala. Al-Quranul Karim, wahyu Allah. Taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.